kita ada jumpa satu kereta mini kan. Mini pun jarang juga kita jumpa lah masuk track ni bang. Yes. Jarang sangat je bang. Ada lah juga main. Ada juga. Tapi dah lama tak main. Kali ni baru nak race balik lah. Nak hidup balik ni. Hidup balik Abang ni mana bang? Seremban. Dari Seremban Ya. Oh, memang biasa masuk race ni ke macam mana? Sebab ada bengkel. Sebelum ni biasalah juga. Tapi dah lama sebab sejak PKP tadi tak dapat nak race. Lepas PKP ni pun kita nak berjinak-jinak balik lah. Okay bang, abang perkenalkan diri abang dulu bang boleh tak? Nama saya Boy Mini Seremban. Okay. Bengkel ada dekat Seremban lah, Jalan Rantau. Okay, bengkel buat apa tu? Bengkel kebanyakan buat mini. Buat mini, spesialis mini lah. Nak kata spesialis sangat tak adalah bang. Ramai lagi spesialis. Okay. Tapi mini yang mini lama ke atau campur dengan mini baru sekali? Saya banyak buat pada mini lama. Mini lama. Kereta klasik lah. Okay. Tapi nak kata banyak pada kereta klasik tak adalah juga. Kereta biasa pun ada buat. Okay. Macam Proton, Pro 2 pun ada juga Tapi buat. kalau siapa ada mini macam ni nak restore ke, nak buat apa ke, nak troubleshoot ke, boleh. bengkel abang boleh. Ya. Apa nama bengkel tadi bang? Boy Classic Garage. Okey. Alright. Okey bang, kita boleh pusing-pusing tak bang? Boleh, tak ada masalah bang. Macam mana setup mini ni bang? Boleh je bang. Ini kereta ni pun tak adalah barang rare sangat bang. Tak adalah barang rare sangat. Tapi banyak barang-barang kutip kalau bang kita pakai. Okay. Nak syok-syok je bang. Bukannya nak apa sangat kan. Dia syok-syok dan laju bang. Tak adalah laju mana. Ada rezeki kita boleh menang. Ada rezeki. Kalau tak ada rezeki kita kalah. Adat dalam motorsport. Alright. So meter dia macam mana ni bang? Ini meter dia ni? Meter RPM, meter temperature dengan meter oil temp saja. Yang ini custom bang Tak ada kita custom. Tapi meter tu memang original mini ni lah. Maknanya Sebab kalau kita pakai meter RPM lain, bacaan dia dah lain. Okey. So kita kena pakai yang original mini punya. Alright. Memang barang dia original. Barang tapi original. kita custom tempat dia, tapak dia. Ya, kalau ikutkan dia penuh situ, so kita just buat satu kotak je lah. Lagi senang bang. Nampak kosong sikit. Kita nak tengok depan bang kan? Ya, betul. Jadi dapat baca meter RPM dengan temperature paling penting. Alright. Dengan oil press. Okey. So ini memang dah built in sekali dengan roll cage bang Memang dah sekali dengan roll cage ni. Ini memang tanam je lah. Memang mati terus. Mati terus Memang roll cage. Lepas tu memang kita buat lebih kurang lah. Ala-ala kereta racing spec lah. Tapi kereta ni memang untuk race je bang kan? Memang buat tu race. Jalan-jalan biasa tak bawa? Jalan biasa tak ada. Tapi saya on the road juga daripada Seremban. Tak towing. Saya on the road juga daripada Seremban. Seorang lah? Saya dengan budak-budak saya. Okey. Tapi budak saya yang bawa. Right. Okey, dia punya setup rim dia macam mana bang? Rim 10 inci pakai semi slick bang. Yokohama Advan lah. Kalau rim macam ni bang, senang lagi dapat bang? Rim ni senang lagi dapat bang. Senang lagi Rim senang dapat. Tayar pun masih lagi mampu milik lah orang kata. Alright. Berapa bang seketul? Sebiji dalam 300 lebih. 300 lebih 300 lebih. Ini CC dia 1.3 saja. Jalan 8 valve. Okey. Single cam. Lepas tu saya jalan dengan Weber 45. Lepas tu dengan gearbox strike cut. Lepas tu dengan exhaust system lah. Saya jalan macam tu. Piston, nak katakan piston nak kata kecil tak adalah. Besar lah juga piston dia. Okay. So valve semua memang dah besar. Kereta ni kalau ikutkan spek ni tak fully lah. Kira macam kat tu sedap-sedap tekan. Sedap-sedap je. Okay. Sebab kita buat mana yang mampu je bang. Memang untuk kira orang cakap untuk dengan saiz dia ni, inilah memang. Kalau ikutkan ada lagi laju pada saya. Cuma yang laju-laju semua tak keluar lagi. Bang, kita seru bang. Suruh dia datang. So sebelum dia keluar baik kita pulun dulu. Buat apa ni? Okey, alright. Terima kasih banyak-banyak bang. Sama bang. So siapa-siapa nak ada kereta mini boleh jumpa dengan abang ni. Boleh. Okey bang. Okay. All the best.
1.6. Ladies bang ladies. Tercabar bang, tercabar. Lagi yang tengok lagi dia telur ada dah.
kita ada jumpa satu kereta. Kereta ni tadi kita tengok laju je bang bawa. Ya. Macam tak ada brake lah saya tengok. Apa nama mana bang? Saya daripada PJ bang, Petaling Jaya. Kita punya kedai dekat PJCC tu. Apa nama kedai ni? Kita orang sebenarnya tak letak nama kedai pun, tapi memang kalau ikut nama kedai kita orang BSK Auto. BSK Auto. Bengkel sebelah college. Bengkel sebelah college sebab kita orang memang asasnya memang daripada budak-budak student macam ni. Dia orang ni semua budak-budak student semua. Mana? So semua student. So daripada situlah asalnya tak ada bengkel. So buat kerja semua dekat college community tu. So rasa macam semak sangat, barang banyak apa semua. So kita orang decide untuk buka satu bengkel betul-betul sebelah tu. Kebetulan kedai tu kosong. So kita orang sewa untuk simpan kedai lah. Apa simpan barang? Simpan barang lah, barang kereta lah. Ya. Oh, memang pakai kereta seret ke? Itu budi yang ada bang, sebab kita orang macam saya memang ada main Calteus, Cheret, Toyota. So macam tengok part barang mana yang senang nak set up lah. Okey. Sebelum ni saya pakai Suzuki Swift, tapi barangnya payah. Barang payah bang. Okey. So macam berdentum sikit nak cek barang tak ada. Try body lain. Lepas tu tengok macam body Esprit ni G200 macam okey lah kot, sebab nak set up senang. Barang pun banyak. Barang banyak lagi kan. Barang masih orang kata kutip-kutip lagi lah. Tapi kutip-kutip dia gang pun laju tau. Boleh lah bang. Tapi memang kira orang cakap memang professional driver ke macam abang ni? Saya Tapi kita selalu race lah orang cakap. saya biasa memang main grassroots je lah. Kebanyakannya grassroots. Kalau macam Sepang kita orang banyak main, kurang lah. Tapi kalau macam track day ataupun time attack, yang track pendek ni memang join lah. track pendek memang kita orang join. Orang kata sebab apa, kata target nak maintain dekat grassroots dulu lah. Dapat pegang grassroots, okey, baru kita out next level. Ini dia punya cikgu lah. Ini kepala dia bang, cikgunya. Cik kita bang. dia. Tenaga kerja kita orang semua student. Ni contoh dia? Ni contohnya. Masih student. Muda-muda lah bang. 19, 20. Kira kita orang ni bergolongan dengan budak-budak lagi tak? Kira orang cakap kalau banyak-banyak tim kat sini bang, ni tim paling muda lah. Ya. Yang tua mungkin saya je kot. Sebelum ni kita orang pakai enjin. Okey, bahagian enjin lah, kita cerita enjin je. Sebelum ni kita orang memang pakai 100% stok. Sebab kita nak tahan lah. So takut macam kita orang ni, kalau memanglah dalam college otomotif, tapi kita orang banyak prepare yang standard. Kita tak ada yang belajar pun, tak ada yang upgrade apa semua kan. So kita orang tak ada buat benda tu. Sebab kebanyakan yang buat pun budak-budak, student ni. Okey. Student yang buat. So kita maintainkan stok. Sebab senang, dalam buku ada semua. So dia orang ikut balik. Okey. Just kalau macam luaran lah. Okay, luaran je kita upgrade. Macam Toto Body lah. Sebelum ni kalau nak cek Toto Body dia susah. So kita cari Toto Body Evo. S90 Evo. Ni memang senang cari lah. Orang kata barang-barang 4G kan. Betul. Custom tapak. Macam turbo pun, turbo 4G. JSR. Pun sama kita orang buat tapak. Itu je lah. Cuma yang dalam biar je standard. Ya. Kalau nak tambah ni, kita orang main belagi apa pula lah. Macam class plate, pakai 3 kaki. Lepas tu macam mungkin ECU pun kita orang upgrade. Kita orang tak pakai yang standard. Okey. Maksudnya kita nak push engine ni over limit lah. So kita orang upgrade standalone. Itu je lah. Yang lain semua banyak standard lah engine-nya. Tapi cerita engine kosong je lah. Kalau standard kilang betul, turbo dia kecil je. Betul. Kira orang cakap ni, kira kita bajet student, bajet kita buat asal berjalan laju. Betul. Kalau macam enjin pecah pun kita tak risaulah. Enjin pecah, kata tune lari lah apa kan, okey tak? Cakap budak-budak, ambil enjin belakang yang standard, ambil pilih-pilih, masuk balik. So tune semua tak lari. Betul. Itu je. Betul bang. So budak-budak pun cepat tangkap lah. Ya, betul. Senang. Apa nama college dia tadi bang? College Community Kelana Jaya. Memang untuk otomotif. Ada seminari lagi lah. Baru masuk lah. Sebelum ni memang maintain 5-6 tahun ni dalam otomotif saja. Tahun ni baru masuk kos baru. Okey. Saya pun tak sure kos baru tu apa. Sebab tak diwawakan besar lagi. Sebab masih
kita orang punya college tu ada beberapa bengkel kan. Macam bilik amali, bilik rawat ni kan. So 3 bilik bengkel tu tengah renovate untuk kos baru tu lah. Baru punya kos lah. Kos baru tu kita orang tak sure lah, tapi bahagian mechanical juga lah. Alright. Okay. So macam dari segi suspension macam mana bang? Okay, dari segi suspension ni kita orang modified ni. Ini bukan suspension dia. Kita orang pakai, saya tak ingat lah model apa. Rasa macam Camry ACV 40. Oh. Camry. Sebab masa tu kita orang nak beli suspension, survey tengok yang best F-Tune, Foster kan. Tapi beli baru alamak mahal lah kan. Macam keras sikit bang lah. Polis pun tak ada bagi untuk ini. Diorang cuma bagi sponsor untuk komitmen belajar pelajar lah, student. Kalau macam barang ni dia takkan bagi. Okay. So kita orang cari. Masa tu jumpa yang second. Model Camry tu lah. Tapi bocor. Okay. Dapat pun masa tu 1,000 ke 1,200. Cakap kira murah lah nak berbanding beli baru kan. Betul. 4 lebih tu macam boleh lah beli ni. So kita orang servis balik. Buat balik apa semua servis, pakai kat sini. Tapi memang boleh, memang kena custom sikit lah. Macam atas pilobol memang kita orang pakai model G200. So macam adjustable bawah saja kita orang pakai Toyota Camry tu lah. Okay. Tapi tapak memang kita orang buat. Tapak tu tak ngam. Tapak kita orang custom lah, buat plate apa semua kan, custom. Itu bestnya kalau belajar dengan belajar otomotif ni kan. Kita otak tu berkembang lah. So kita orang banyak upgrade dekat body dulu lah. Selagi body boleh upgrade, kita upgrade body dulu. Dah habis, tak ada benda nak upgrade, baru kita fikir engine lah lepas ni. Okay, alright. Tapi dia orang punya timing not bad kan. Maju. Boleh lah bang. So dalam semua dah siap roll cage apa benda. Sebab sebelum ni kita orang yang last yang body biru tu, kita orang pernah body biru tu ada lagi? Dah potong. Oh dah potong. Sebab pernah accident dalam ni, kita orang memang teruk lah belah sana. Satu lagi, kita orang dapat body tu pun memang pillar ni pun dah tak elok. Dia pernah dentung sini kan. So kita orang tarik balik je. Okay. So bila tarik balik, boleh lah lepas untuk main race. Dalam race dentung lagi sekali. So macam tak boleh pakai lah body tu kan. Yang punca kita orang pasang rockage ni, sebelum ni tak ada bajet. Tapi lepas kita orang kena LSD putus, habis masuk ke semak sana kan. Tu yang tak apalah, pakai rockage juga lah. Tapi buat kita order dekat kawan kita orang lah. Macam pasang apa semua, memang budak student pasang. Fitting balik, well balik, buat tapak, budak-budak student yang buat. Student buat? Kita orang bagi dia orang buat. Bagi dia orang belajar exposure. Sebab kalau ikut belajar dalam college memang tak ada. Betul bang. Memang tak ada. So kebetulan kita orang yang ada kat situ buat benda ni, nak belajar tak? Okay. So bagi dia orang pengalaman sendiri lah buat. Betul. Itu lagi cepat dia belajar bang. Ni college community. Ni nama college dia, College Community Kelana Jaya. Bang. Saya nak menyeru sebenarnya ni. Alright. Okey kan, kalau ada sponsor-sponsor yang nak sponsor kan, boleh contact abang ni. Boleh, contact saya terus. Support lah kita. Tak ada hal. College community macam ni. Sebab kosong lagi. Kosong lagi, body dia kosong. Kosong lagi. Sebab kita orang pun ada 2-3 biji kereta. So driver pun tak ada. So siapa yang ada yang nak try bawa, tak ada kereta pun, boleh je, kita orang tak ada hal. Okey, boleh. Alright. Nanti kalau saya ada dapatkan sponsor, saya tanya abang. Boleh, tak ada hal bang. Okey gang. So, alright. kita tengok lagi kereta-kereta lainnya. Okey, lepas ni. Alright, thank you bang. Alright.